Konsep produknya cukup mudah, menggalakkan amalan minum air daripada botol air mesra alam. Untuk itu, kreativiti serta inovasi dihasilkan agar botol air jenama negara Bros bukan sahaja memaparkan rekaan unik dan berwarna-warni, malah bersesuaian dengan cita rasa golongan muda. Segmen Produk Malaysia bersama Priyatharisiny Vasu menyingkap kejayaan Bros. Bermula dengan penghasilan botol tona satu warna pada tahun 2004, pengurusan Bros mengenal pasti pasaran untuk botol air dengan kelainan. Justru itu, pelbagai corak dan rekaan mula dicetak untuk menambah nilai kepada produk yang sedia ada. Whenever we have come up with a new bottle, we will send for lab test. We make sure this is safe to use. So I think nowadays, like a BPA-free material is a must, and of course we have that. And also we provide different options like aluminium, we have a stainless steel and different sort of bottle that we provide, different options. Setiap botol Bros juga menepati piawaian antarabangsa seperti Food and Drug Administration, FDA, berpusat di Amerika Syarikat dan LFGB di Jerman. Kini Bros menghasilkan lebih 900,000 botol setahun. Hampir 10 hingga 15% produknya diekspor untuk pasaran antarabangsa dengan sumbangan RM1.4 juta kepada keuntungan syarikat. Selepas kemunculan produk pertamanya di Malaysia pada tahun 2004, kini Bros berjaya menembusi pasaran di Singapura, Indonesia, Taiwan, China dan juga Australia. Sasaran pasaran ekspor seterusnya, Filipina dan negara Eropah tahun depan. Walaupun produknya dihasilkan di negara China atas faktor penjimatan kos operasi, pasaran terbesarnya kekal di Malaysia dengan keuntungan mencecah RM9 juta setahun. The cost of the printing itself, and third, I think is in Malaysia we are shortage of labor that or qualified or good skills printer, and that is the reason that we still maintain our production in China. But we do a very good quality monitoring from here. And they just make sure everything is in order, yeah. Produk Bros, tambah beliau, kini turut menjadi pilihan pelanggan korporat. Selain botol air, pihaknya turut merancang mempelbagaikan produknya kepada bekas makanan pada masa depan. Priyatharisiny Vasu, Segmen Produk Malaysia, TV3.